Ni rahsia mami-mami Penang dah dibongkar di US ni ha. Hai guys, Wanakkam, salam sejahtera, tahniah, apa khabar semua, sihat ke sihat? Angin kuat sebab apa? Kita ada satu rancangan masak yang sangat special, Rasa di Amerika, Taste in America. So hari ni kita ada seorang Malaysian mothers, Kak Nani ha. So Kak Nani, hari ni kita nak masak apa ni? Kita nak buat murtabak veggie. Okey, kita nak buat murtabak vegan. Nah, shitake mushroom yang kering. Dah rendam lah. Daun pudina, cili hijau dan bawang ni untuk kita buat pickles. Daun pandan, rempah kurma, kayu manis, cengkeh dan cardamom. Okey lah, lebih kurang 4 sekawan tapi dia powder lah. Just egg untuk ganti telur. Kita ada Sarawak white pepper. Okey, jom kita potong bawang dulu. Chop kan Kak? Yes. Nani pun pernah ada restoran. Restoran Malaysia di New York City. 10 tahun sudah. Saya dari Penang. Tapi saya ada darah keturunan Cina, Melayu dan India. Ini betul-betul satu Malaysia ni. Kita masukkan daun pandan dan daun pudina. Okey, daun pandan dan daun mamak untuk nak rempah lah. Dan sampai dia naik wangi. Sampai dia wangi. Dekat US ni ada satu problem. Daun pandan bukan setiap masa dapat yang fresh. Kadang-kadang frozen. Kita prepare mushroom. So yang ni ganti daging lah. Ya, ganti daging. Saya memang tak guna roti canai. Saya guna kulit popiah saja. Ni pun dah wangi dah ni. Dia sedap bau dia. Itu rahsia antara masakan mami-mami Penang. Ni rahsia mami-mami Penang dah dibongkar di US ni ha. Rempah ni dia lebih sebab bila dia blend dengan telur ataupun tu dia masih ada rasa. Garam. Okey. So rempah dia masak lah. Yes. Sekarang kita nak buat apa ni? Kita nak sejukkan dia sikit. Biar dia sejuk dulu. Okey, so kita punya inti dia lebih kurang dah siap. Kena campur lagi dia punya telur tu kejap lagi. Let's go for a short break. Vegans around the world, I would like to welcome you to Malaysia this October because there will be a lot of vegan advocates in Asia and beyond Asia gather here to create a systemic change for farm animals as well as animals everywhere. There will be 50 speakers around the world as well as about 250 vegan advocates. People in the movement will be gathered together, so it's a great opportunity for you guys to networking, meet up. There will be compelling session and topic which will help you to increase your impact, inspire your peers as well as improve your skills in vegan movement. Welcome to Malaysia. See you there. Standing in the eyes of the world. Daun pandan tu kita kasi keluarkan je lah. Okey, masukkan lada sula lah. Ya, masukkan. Jangan terlampau cair. Okay, so next kita nak buat apa ni? Paskan kuali? Yes, macam ni. Okay. Lepas tu you sikit je. You letak macam ni. Okay. Make sure yang ni dia kat bahagian bawah and then terus letak. Terus letak. Ni dia cantik. Okey, tak terus kat sini. Okay, kita potong dulu cabainya. Ni gula, garam and air sikit. Dan air sikit. Yes. Okey. Gaul dia saja. Ni murtabak pun dah cantik dah. Bukan main anak mami dari Penang. Dia boleh juga buat murtabak dekat US Okey, kita punya murtabak telah pun siap. I tak sabar nak rasa ni cara makan Tak cili lah. Okey, so jom kita rasa. Sedap dia. Wow. Macam dah sampai Penang gitu Mushroom, shitake mushroom tu dia rasa lebih macam daging meaty lah. Boleh nampak sekeping dah habis kejap je. Okay, see you guys following week every Wednesday jam 9 malam dalam Rasa di Amerika. It's a party in the USA.